là cái đó măng à, mày gái gì á? Ừ. À, mày ai vậy? Ai vậy? Đi bà phá đi. Mày nhí phá trà gì? Đại kiến của anh đi. Daging. Daging. Yang air belakang ada
Oh, ni. Buka tingkap tu lah. Belah kiri. Sebelah akak ni. Tak apa, makan dulu. Makan dulu, makan dulu. Akak duduk sebelah Ella. Ada lagi ni lah daging moyok. Ambil je bukit tangan. Dah kotor dah. Jangan kata orang beli ajaran lain. Beli ni sekali. Mama. Yang buka sikit pintu. Ya, boleh. Ni ada lagi ni. Tak nak. Ni, tak nak. Tu buka. Ada tak nak ni? Lemang. Dia buat lemang. Dah. Tanah dah. Kejap. Daging banyak. Dah. Ini bukan lemang untuk eh. Kenapa sabun buat itu? Kena buang minyak ni dulu. Dia tak hilang sebab tak ada sabun. Mungkin nak basuh tangan. Dia kan semua mana. Air ni boleh minum tak? Boleh. Air masak tu. Ganteng-ganteng mama pun berminyak. Gila. Mama tem
pencuci lah. Mama jadi cuekku. Kita siap ni main teka-teki. Ayah tengah makan lagi.